Ha, tahu tak setiap kali anda buat rawatan di Spa Bekam Arayen, anda akan dapat loyalty point. Berapa point yang anda layak untuk terima loyalty program ini? Setiap bayaran rawatan anda nilai RM1 bersamaan dengan 1 point. Contoh, anda datang untuk dapatkan rawatan bekam sunnah full body berharga RM150. Jadi, poin yang akan anda dapat adalah 150 poin. Anda boleh semak dengan admin di cawangan setiap kali anda dapatkan rawatan untuk tahu jumlah poin semasa yang telah terkumpul. Dengan poin yang terkumpul ini, anda boleh claim untuk sebarang rawatan atau merchandise Spa Bekam Arayen. Ini adalah nilai yang anda boleh claim dengan kami. 500 points terkumpul, anda boleh claim RM10 diskaun. 1,500 points terkumpul, anda boleh claim RM50 diskaun. Sekiranya anda kumpul 1,800 points, anda boleh dapatkan free rawatan bekam di mana-mana cawangan Spa Bekam Arayen. Jangan lupa follow, like dan share Spa Bekam Arayen untuk mengetahui info dan maklumat terkini daripada kami.